Kenapa lepas asma, batuk tak hilang-hilang? Lepas asma, saluran pernafasan masih sensitif walaupun virus dah hilang. Tekak dan paru-paru perlukan masa untuk pulih. Sebab tu, batuk boleh berlarutan 2 hingga 3 minggu. Terutama bila terdedah kepada habuk, udara sejuk, asap atau kahak yang masih ada. Berjumpa doktor jika batuk lebih daripada 3 minggu, disertai demam, sesak napas, kahak hijau atau berdarah.